你要提那个哦，呀呀呀，我放很松。 哎，哎呀，掉了！哎，哎呀，掉了！喂！我师傅，你忙哪一啦就？没有，我没有会像他这样子开始，我一定要 overhead。 喂，中了喂，中了中了中了中了！哎呀，三叔刚才过了，啊，OK，safe，steady，哦，喂呀，哎，不好，错了，是了。 Woi, strike ni terus tahu lah ikan lepas. Ya. Wah, steady. Steady max. Cantik, cantik. Miss. Ah. Oh. Oh. Hello, hello. Oh, cantik lah, Brian. Ni apa? Ni apa nama? Oh. Hmm. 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 Ya, mantap. High five. Oi, si. Oh, kena air dah terus aktif. Si, pak ini. Simpan, simpan ikan lo. Terdapat loh. Terdapat ya. Ah, tiada gerak lagi.
Dia dapat dah. Wah. Ui, steady lebih. Steady, tapi belum keluar ikan. Aduh, kecil sejak leh. Kuat oh. Wah. Kuat oh MJ oh. Cuma kecil je, yu li eh. Stop 不到 oh. Masih kecil saya rasa oh. Eh, kecil tapi kuat oh. Wah, kalau besar tidak. Strike away. Ooh. Cantik lah. Steady, Sifu. Woohoo. Oi, strike. Strike, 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 Bayan. See ya. Woohoo. Aku ingat tu awan pergi sana tadi.